Buya. Merupakan sejenis hidangan yang berasal dari bahagian batang dalam sagu. Ia adalah bahan berkanji yang hamba sama dengan ubi kanji. Ambuk ya ialah sejenis makanan tempatan di Brunei, serta wilayah Persekutuan Labuan dan negeri-negeri Malaysia seperti Sarawak dan Sabah di mana ia kadangkala dikenali sebagai linuk. Dimakan dengan gapo atau supit mahupun bulu yang dipanggil candas cuma dengan menggolokkan kanji, sekitar mata garfu dan kemudian mencelupkan ke dalam sos atau upun perasa di mana terdapat banyak jenis. Terdapat hidangan yang sama di timur Indonesia dipanggil papeda. Ambuyat sejenis makanan tradisional bagi kaum Brunei dan Bisaya. Ambuyat sejenis makanan tradisional bagi kaum Brunei dan Bisaya. Malah menjadi sajian utama selepas nasi. Suatu ketika dulu ia dihidangkan sebagai menu harian dan hidangan wajib semasa hari-hari istimewa seperti perkahwinan serta hari keramaian kaum berkenaan. Hidangan yang diperbuat daripada sagu rumbia itu amat terkenal di Sabah, Labuan, Sarawak serta Brunei. Kaum Kadazan, Murut, Dusun dan Bajau di Sabah juga amat meminati makanan ini yang dipanggil linut. Di Brunei, sagu rumbia dikenali sebagai ambulong. Untuk menghasilkannya, proses menggarus selama sehari perlu dilakukan. Bagaimanapun, hari ini ambulong boleh didapati di pasar atau tamu dalam bentuk paket. Hanya dua bahan utama diperlukan untuk membuat ambulong, iaitu tepung sagu dan air panas. Tepung sagu yang dibeli dalam bentuk paket perlu dileraikan atau dihancurkan. Dengan sukatan air panas, tepung sagu berkenaan dikacau hingga menjadi kenyal. Ia berwarna jernih dan sedikit melekit, tidak perlu dikunyah dan boleh terus ditelan. Rasanya tawar, namun ia bergantung pada kuah dan lebih hebat jika kuah lebih masam atau pedas.